adat yang bertentangan dengan syariat mesti ditolak. Kalau adat itu selari dengan syariat, boleh, okey. Saya kata orang Melayu ke pakai kasut dalam rumah ni, itu adat. Boleh, kita boleh terima. Tak pakai kasut dalam rumah. Orang putih kat sini pakai kasut dalam rumah, benda adat, kita boleh terima. Walaupun Nabi duduk dalam rumah, dia pakai kasut je. Kan kuf kan, kuf. Semayang pun pakai kasut. Tapi ada kita jenis tak pakai kasut, tak ada masalah, tidak bertentangan agama. Sebab benda tu bukan benda yang tersyari'iyah, benda yang bukan yang disyari'atkan, benda yang terpulang kepada individu muslim. Ya, soalan lagi. Boleh ini tak wish Merry Christmas tak? Macam mana? Kalau kita wish Merry Christmas lah ke kawan-kawan kita, kawan-kawan putih. Oh, itu saya tak tahulah. Ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. So, saya pun tak boleh nak kata lah. Macam korang tu, dia kata boleh. Dia kata boleh. Tak ada dalil pun kata haram. Dia tak boleh sebut yang tak sebab dia grey area. Takut kita wish tu seolah-olah kita dia saya rasa dia kembali kepada niat kita lah. Kalau kita wish dia, kita seolah-olah dalam keadaan kita mengiktiraf, nah, itu problem lah. Setakat wish kita macam high macam tu, happy apa? Happy holiday lah, betul, happy holiday lah senang. Kalau Christmas tu direct sangat tu, tak tahu lah pulang lah. Kalau korang tahu dia kata boleh lah. Okay. Ada lain-lain tak lah. Kita sampai berapa ya? Satu kan? Ada lagi masalah yang nak diselesaikan? Kan? Saya rasa dia orang dah rakam yang tak kelas go tu kan. Kalau tak sempat kat sini, saya tu lah. Itu banyak soalan-soalan yang tu tanya lagi. Setakat ni lah yang fit. So, berkenaan dengan ni, penggunaan kuf. Kuf ni. Nak cerita pasal apa tu? Maksud macam mana kita nak pakai lah, kalau cara dia. Okay, pertama sekali kena tahulah kuf tu apa. Sebab banyak sangat perbincangan. Apa yang saya rasa betul lah, apa yang saya rasa betul, tapi tak tahu lah betul tak betul. Apa yang saya rasa betul, khuf tu adalah apa-apa, apa ni, pakaian yang kita pakai kat kaki, sama ada kasut tu, stocking, yang membalut kaki lah. Itu dikatakan khuf. Jadi sebagai ganti basuh dengan air, kita boleh sapu di atas pakaian yang kita pakai kat kaki tu, sama ada stocking atau kasut. Just sapu je dia. Sapu kasut kan? Ambil wuduk macam biasa. Bila sampai time nak basuh kaki tu, cukup satu sapuan, satu kanan, satu kiri, dua-dua lah, cukup lah. Nah, jangan sapu bawah, sapu atas daripada hujung. Kalau mazhab Syafi'i dia kata macam dia macam rambut lah. Nak satu sapuan macam tu boleh. Tiga better macam tu lah. Basahkan tangan sikit. Sungai ganti. Dan syaratnya mesti pakai dalam keadaan kita suci lah. Start kita pakai kasut tu dalam keadaan berwudu. Dan kalau dalam keadaan bermukim ni, kita boleh guna keringanan tu selama sehari semalam. Kalau musafir 3 hari semalam. Ya, dah batal. Kalau kita cabut batal. Batal hak, bukan batal wuduk. Batal hak untuk menyapu kuf. Itu je lah. Misal kalau kita cabut dalam keadaan kita tidak berwuduk dah kan. Kalau masih dalam keadaan wuduk, tak masalah. Wuduk tu masih ada. Cuma hak kita untuk menyapu dia kembali tu tak boleh lah. Tapi tak ada beza pun. Pakai balik lah. Dia tekan start balik. Tak perlu ambil wuduk sekali lagi. Pakai balik. Mudah tu. Semayang pakai kasut tu lah. Pakai. Apa nak? Kita
ambil. Nak nak cabut boleh lah. Nak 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 buka kasut pun boleh lah semayang. Semayang pun buka kasut. Wuduk tu tak batal walaupun kita cabut kasut tu. Kasut ke stok yang sama lah. Dia merangkumi apa-apa pakaian kita pakai kat kaki. Kita boleh sapu. Stokin ke apa yang stokin kulit ke kasut ke. Ya ya. Dia tak batal wuduk tu. Wuduk tu hanya batal dia macam biasalah kan. Buang air, ketuk, sentuh lagi perempuan macam tu. Maksudnya lepas tu kita dah tak boleh nak. Tak boleh nak sapu lah. Tak boleh nak guna kaedah kuf tu. Teorinya begitu, tapi kita pakai lah balik. Sebab nak memakai kuf tu syaratnya dalam keadaan kita suci. Kalau berhadap besar, memang tak boleh. Kena mandi, buka boleh. Lepas mandi, pakai lah balik. Jelas kan? Itu syarat. Kalau dalam mazhab Syafi'i, syarat tu strict lah. Yang saya sebut tu pandangan saya lah. Kalau mazhab Syafi'i, mesti kasut yang menutup buku lali. Satu. Kasut-kasut yang saya pakai tak boleh lah. Sebab nampak buku lali. Kasut tu mesti waterproof. Kalau kita cuba air tu, air tak masuk. Kemudian boleh buat jalan lah. Kalau kasut berjalan sekat, koyak rabak tak boleh. Kasut yang strong lah. Itu syarat ulama yang tetap tu. Itu saja. Kerana syarat-syarat mazhab Syafi'i itu ketat sikit lah. So, pakailah yang mudah. Yang tidak mensyaratkan. Even stocking tak boleh. Mazhab Syafi'i tak boleh tu. Sebab dia benda yang fragile eh. Stocking. Mana boleh buat? Ada orang buat apa jalan? Di jalan ke stokin dia? Ada. Tiga suku. Kecuali stokin tu, stokin kulit yang ada tapak. Ha, boleh. Ada tapak khas dia. Boleh buat jalan. Okay, ada masalah lagi? Tanya. Itulah, saya ada detail, saya rasa boleh tengok video tu lah. Dia orang rakam dekat Glasgow tu. Ada lagi? Apa-apa dia akan kembali kepada kita lah. Masalah nak pakai-pakai mazhab lain ni sensitif lah kebanyakan orang kita. Dia tahu boleh tapi dia tak banyak buat. Baikkan begitulah. Pernah buat kan? Benda tu? Ya, ada lagi kan? Sebelum saya tutup. Satu lah. Okay, ada saya serahkan kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Amir di atas ceramah yang telah sampaikan. Jam pun telah menunjukkan pukul 1 dan sahabat saya Chang pun dah lapar. So kita tunda kita punya program pada hari ini ke jam 2.25 petang. Sila ada di sini balik berkata pada 2.25 petang. Okay. Makanan disediakan di luar dan surau ada satu tingkat di bawah. Okay. Sekian.